31 penduduk daripada 5 keluarga tinggal sehelai sepinggang apabila rumah mereka musnah dalam kebakaran kira-kira 11.42 malam tadi di Kampung Hamzah, Kuala Krai, Kelantan. Kebakaran itu turut memusnahkan sebuah kereta, 4 buah motosikal dan ternakan penduduk. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Krai, Penolong Penguasa Bomba Muhammad Rizwan Ar-Rafi Mat Zain ketika dihubungi memaklumkan kebakaran turut menyebabkan seorang remaja perempuan berusia 17 tahun cedera. Remaja perempuan itu kini dirawat di Hospital Kuala Krai akibat melecur di kaki ketika cuba menyelamatkan diri. Operasi memadam api kira-kira 4 jam berakhir 3.30 pagi melibatkan 18 anggota dari dua balai bomba berhampiran. Punca kejadian dan anggaran kerugian masih dalam siasatan.